Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para pendengar setia IKIM, para penonton setia Facebook IKIM yang menanti segmen tadabbur surah Al-Kahfi pada setiap hari Jumaat. Barakallahu fikum. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa pada pagi ini ya pada hari jumaat yang diberkati pada hari ini kita akan melihat komentar ya daripada Allah taala sendiri kepada kisah uh, pemilik dua kebun yang merupakan kisah kedua di dalam surah al-kahfi Allah taala sendiri memberikan komen kepada cerita ini supaya kita benar-benar beroleh pelajaran daripada Allah taala sendiri dan bukan daripada orang lain. Kadang-kadang orang lain bila memberikan pengajaran, ia ia mungkin disebut pengajaran tetapi ia bukanlah pengajaran atau pelajaran. Tetapi bila Allah yang buat kita, Allah yang tahu serba-serbi tentang kelemahan dan kekuatan kita, bila Allah menghubungkan kisah pemilik dua kebun ini, dalam bentuk pengajaran maknanya Allah nak bercakap dengan kita. Allah nak kecep dengan awak ni. Supaya kita semua ini tidak ada perangai, tidak ada karakter, tidak ada behavior pemilik dua kebun. Jadi, saya telah uh, memilih ataupun kita telah memilih pada hari ini iaitu lah ayat 43, 44, 45. Izinkan saya membaca sepintas lalu ayat-ayat tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمْ تَكُلَّهُ فِئَةٌ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا dan tidak ada lagi baginya satu golongan pun yang dapat menolongnya selain daripada Allah dan dia pun tidak akan dapat membela dirinya sendiri unalikal walayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uqba di sanalah pertolongan itu hanya daripada Allah yang maha benar dialah pemberi pahala terbaik dan pemberi balasan yang terbaik. وَضْرِبَ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ حَشِيمًا تَذَرُوهُ الْرِيَاحِ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا Dan buatkanlah untuk mereka manusia perumpamaan kehidupan dunia ini ibarat air hujan yang kami turunkan daripada langit sehingga menyuburkan tumbuh-tumbuhan di bumi. Kemudian tumbuh-tumbuhan itu menjadi kering dan mudahnya diterbangkan angin dan Allah Maha Berkuasa atas segala sesuatu. Tuan-puan sekalian, dua ayat Allah Ta'ala memberikan pengajaran tentang pemilik dua kebun dan satu ayat Allah menyebut tentang hakikat dunia. Baiklah, saya mengeluarkan uh, paling kurang lima pelajaran puan Yati. Kita buat lima M kali ini dan kesemuanya adalah makna, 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 makna. Kerana uh, kita akan bertemu dengan beberapa kalimah ya, dalam ayat-ayat yang dibacakan tadi. Nombor satu sekali kita nak faham apa makna wali Allah. Wali ini bermaksud seseorang yang mendapat bantuan untuk menang. Ya, kes tertentu di mahkamah contohnya ataupun menang sesebuah perlawanan memerlukan bantuan lalu seseorang yang diperlukan bantuan itu dinamakan wali untuk memasuki sebuah perlawanan. Jadi wali Allah ini ataupun awliya Allah Allahu waliyul ladina amanu Bermaksud individu-individu yang Allah Ta'ala berikan bantuan. Tiba-tiba di dalam surah Al-Kahfi ayat 44, kita didatangkan dengan kalimah wilayah. Kan? Wilayah. Ya, pilihan raya umum ini pun orang akan menyebut perkataan uh, wilayah kekuasaan. Ya, saiz kekuasaan. Kerana wilayah ini berasal usul daripada bahasa Arab, wali. Iaitulah anda berada di dalam daerah yang mendapat bantuan. Jadi bila Allah menyebut hunalikal walayatu lillahi alhaq. Maksudnya apa? Allah Taala seolah-olah mendatangkan kawan kepada pemilik dua kebun apabila pemilik dua kebun tadi menyaksikan kehancuran kebun-kebunnya dan menyesal sambil barangkali mengetuk-ngetuk tangannya dan mengetuk-ngetuk kepalanya kalaulah saya ikut apa yang disebut oleh kawan saya malangnya saya sekarang kehilangan segala-galanya tengah duk menyesal tu Puan Yati tengah duk menangis air mata tak henti-henti tu Puan Yati tiba-tiba seolah-olah kawan yang bagi nasihat tu lalu depan dia <laughs> lalu depan dia macam saja-saja je lalu depan aku padahal kebetulan barangkali sehingga bila dia dipertemukan semula dengan kawannya itu yang pernah nasihat pada dia dulu Allah Taala sebut hunalika alwalayatu lillah maksudnya apa ketika kejadian kehancuran itu berlaku ketika penyesalan itu terjadi ketika air mata menangis sudah tidak boleh mengembalikan semula apa yang telah hilang kamu tengok lelaki itu dia tak ada apa-apa pun Orang yang kamu kata miskin papa kedana. Orang yang kamu kata saya lebih kaya daripada awak. Awak yang kamu mengata itu, orang yang kamu pandang fakir itu, dia tu wali Allah. Dia mendapat bantuan daripada Allah dan kamu. Kamu yang ada segala-galanya. Dua kebunnya, anggurnya, tamarnya, segala bentuk industri pertaniannya, semuanya. Sekarang, sekarang baru kamu belajar. Kamu bukan wali Allah. Kamu ada segala-galanya. Tapi kamu bukan wali Allah. Maka hari ini adalah bukti. Kamu bukan wali Allah. Iaitulah kamu tidak menerima sebarang bantuan daripada Allah untuk melindungi material, harta, kebun-kebun kamu. Sebab itu Allah sebut وَلَمْ تَكُلَّهُ فِيَةٌ يَنْسُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ masuk kejadian kehancuran kebun-kebun itu terjadi tak ada seorang habuk ha, ni kata orang Kelantan tak ada seorang pun yang datang membantu ataupun boleh membantu untuk mengembalikan saving yang hilang mengembalikan keuntungan yang hilang wa ma kana dan dia sendiri tidak boleh untuk menolong dirinya sendiri sebab anda bukan berada dalam daerah wali Allah apa kita belajar di sini tuan-tuan apa kita belajar kat sini? Wali Allah ini bukan dilihat pada pakaian. Bukan dilihat pada penampilan zahir. Tetapi dilihat pada kualiti hati. Dan sampai kesudah puan Yati, kita takkan tahu siapa wali Allah. Dan jangan melabel-label ini wali Allah, ini bukan wali Allah. Dan bukan wali Allah kalau dia menyebut kepada masyarakat, saya wali Allah ini bukan yang sepatutnya menjadi akhlak wali-wali Allah. Sebab wali ni, ya, memang tidak dikenali. Seumpama penasihat ataupun kawan kepada pemilik dua kebun. Kita pun tak tahu nama dia siapa, dia duduk kat mana, yang penting dia bagi nasihat kepada pemilik dua kebun. Dan tuan-tuan dengar elok-elok, dalam surah Al-Kahfi, ada cerita wali-wali Allah ambil mereka sebagai role model menjadi wali-wali Allah. Aulia, mereka adalah pemuda Al-Kahfi. Tujuh orang. Mereka wali Allah. Sebab mereka mendapat bantuan daripada Allah. Semasa berada dalam gua. Yang kedua, Nabi Allah Khadir alaihi salam. Dia wali Allah kerana mendapat bantuan untuk mengelakkan mudarat. Menimpa hentian-hentian yang dia pergi. Dan yang ketiga siapa tuan-tuan? Cuba teka kisah terakhir Sesetengah kita mungkin Rasa macam orang kaya tak boleh jadi Wali Allah. Orang ada kuasa ni Susah jadi wali Allah. Habis tu nak letak kat mana Cerita Zulkarnain Cerita Zulkarnain cerita wali Allah. Jadi Subhanallah Allah Ta'ala Nak ajar kita wali Tidak, di, tidak ditentukan pada Penampilan. Uh, miskin InsyaAllah boleh jadi wali. Kaya Biasanya susah jadi wali. Tidak ada orang miskin jadi wali Allah. Ada orang kaya jadi wali Allah. Ada orang dibenci pengikut. Dia menjadi wali Allah. Ada orang ramai pengikut. Dia wali Allah. Semuanya kembali kepada hati. So, macam mana nak jadi wali Allah? Ya? Maka berpegang teguh pada ayat 45. Bagaimana anda melihat dunia? Inilah ayat 45. Maka berpegang teguh dengan ayat 45. Ini cara untuk membentuk hati agar sentiasa mendapat wilayah Allah. Unalikal walayah. Sentiasa mendapat wali, sentiasa mendapat pertolongan Allah. Yang kedua, hari ini kita nak tuju ke arah menjadi wali Allah. Ingat ya, wali Allah ni bukan 4 tahun belajar sarjana muda. <laughs> Lalu boleh diiktiraf sebagai wali Allah pun. Tidak. Wali Allah ini adalah perjuangan kerohanian dari semasa ke semasa ia tak akan sampai kepada darjat sempurna. Menjadi wali Allah bermaksud menyucikan hati daripada bercita-cita untuk lebih lama di atas dunia. Okey, ni nombor dua. Makna dunia. Tuan-tuan, dunia ni dia berasal daripada kalimah Al-Quran sendiri, Ad-Dunia. Al atas wazan fu'ala bermaksud sangat-sangat rendah. Mungkin ini kali pertama kan Puan Yati dan rakan-rakan menonton. Jangan lupa tekan butang share. Eh? <laughs> lupa nak pesan tadi. Okey. Dunia ini dia berasal daripada maksud teramat-amat rendah. Cuba anda fahami. Apa maksud amat-amat rendah? Allah mahu kita melihat dunia sebagai dunia. Allah mahu kita melihat kehidupan kita sekarang sebagai dunia. Artinya kita berada di tempat yang amat-amat rendah. Arti kerendahan ya, adalah bermaksud ia adalah tempat yang sementara. Ya? Artinya anda semua mesti kembali ke tempat anda datang iaitulah tempat yang tinggi. Kita diciptakan Allah di tempat yang tinggi. Ayah anda bonda kita diciptakan di syurga. Dan dipertemukan, dipertemukan dengan roh-roh Bani Adam di syurga. Kita kena ingat, kita kena terus mendaki dan mendaki. Kita tidak selamanya akan duduk di dunia. Ia adalah tempat yang rendah. Siapa suka duduk lama-lama di tempat yang rendah dan di tempat yang hina. Maka kalau kita perhatikan ayat 45. Allah cerita begini. Dunia ini ya kehidupan di dunia yang rendah ini Allah nak kita nampak kehidupan kita sekarang ini sekarang ini umpama air hujan turun daripada langit kemudian kena kepada tanah dan tumbuh-tumbuhan pun muncul kemudian Allah sebut fa asbaha hashiman dan dalam tempoh yang seketika sahaja awak jangan rasa lama sangat Allah menggunakan kalimah fa Fa'asbaha. Dalam sekelip mata sahaja. Umpama pemilik dua kebun, sekelip mata sahaja dia hilang. Segala-galanya. Kita juga akan mengalami detik-detik pemilik dua kebun di mana kita tidak akan sangka hidup kita sudah sampai umur. Sudah sampai ajal. Kita akan terkejut ya, apabila datang malakul maut sehingga kita barangkali merayu, eh kenapa cepat sangat? Boleh tak beri tempoh sedikit lagi? Saudara-saudari, kita kena sentiasa bersedia dengan hakikat dunia ini sekejap sahaja, sementara sahaja. Kamu sebenarnya tidak lama untuk duduk di sini. Maka buatlah kebijaksanaan, buatlah bekalan untuk menuju ke alam yang sebenar. Jadi Allah sebut dunia ini Seumpama air hujan bila turun masuk dalam tanah keluar tumbuh-tumbuhan tetapi dengan pantasnya tumbuh-tumbuhan itu menjadi Hashim perhatikan ada kalimah Hashim pada ayat 45 Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keturunan Bani Hashim. perkataan Hashim ini menarik. Hashim ini merujuk kepada keturunan Abdul Muttalib di mana uh, satu orang yang bernama Hashim telah membantu bangsa Arab yang kebuluran dengan cara Uh, teknologi tertentu untuk menukar tumbuhan-tumbuhan yang mereka kutip ini menjadi butiran-butiran kecil hingga boleh jadi bubur untuk makan, Puan Yati. So, jasa Hashim ini besar mengatasi kebeluran bangsa Arab dahulu kala. So, Hashim bermaksud bertukar menjadi potongan-potongan uh, kepingan-kepingan yang amat kecil sehingga boleh diterbangkan angin. Nak katanya Tanah itu yang dahulu ada tumbuh-tumbuhan hijau, sekarang sudah tidak ada apa-apa manfaat daripada tanah itu. Pohon Boleh yang dahulu hijau. Ya pun, Yati? Boleh tandus bila-bila masa. Ustaz. Tandus pada bila-bila masa. Pohon itu tidak lagi hijau seperti dahulu. Ia sudah layu, ia sudah longlai, ia sudah mati dan ia sudah rebah ke tanah, diterbangkan angin pula kerana terlalu ringan ini hakikat dunia di mana ia hanya seperti fa'as Ia sekejap sahaja. Jadi mahu menjadi wali Allah. Ya Allah sentiasa bantu bila menghadapi sebarang kesulitan. Seperti pemuda Al-Kahfi. Maka sentiasa anggap ini bukan tempat saya akan duduk untuk tempoh yang lama. Tuan-tuan, puan-puan. Cuti sekolah tak lama lagi. Mesti kita pergi mana-mana hotel. Dan bila kita pergi mana-mana hotel. Kita check in mana-mana hotel. Kita tak boleh menjadikan apa dalam hotel itu milik kita bukan? Sebab kita hanya pergi sekejap sahaja. Nak menikmati tidurnya, ya, nak menikmati swimming poolnya, nak menikmati padang bolanya, nak menikmati aktiviti-aktiviti lasaknya hanya untuk seketika sahaja. Lepas tu kamu kena check out. Kamu kena check out. Kamu jangan anggap lama sangat kamu akan duduk situ. Kalau kamu duduk situ lama, maka bolehlah kamu menggunakan segala fasiliti di situ tetapi kamu hanya duduk hanya untuk seketika. So buat sesuatu di situ sebagai bekalan ke alam sana. Jadi ini kesimpulan metafora ataupun perumpamaan yang Allah beri pada ayat 45 untuk membantu kita ada kualiti hati sebagai wali. Yang ketiga, sikit lagi tuan-tuan, puan-puan sekalian. Makna nuzul Quran. Kerana pada ayat 45 ini Allah Ta'ala menggunakan kalimah anzalnahu kama'in anzalnahu. Allah Ta'ala selalu apabila berbicara tentang air diturunkan dari langit, Allah akan berbicara tentang Al-Quran turun daripada langit. Kenapa ya? Kerana Al-Quran seumpama air. Kami turunkan daripada tempat yang tinggi. Kami yang turunkan. Allah highlightkan kami yang turunkan. Kama'in anzalnahu anzalnahu sebab apa Allah Taala nak kata sebagaimana hujan turun daripada tempat yang tinggi kamu tak boleh sampai ya kamu tak boleh nampak prosesnya ya sebagaimana itulah al-Quran datang daripada tempat yang tinggi tuan-tuan ini penting semua kita ada naluri nak mencapai ketinggian semua kita ada fitrah untuk mempunyai harta yang lebih tinggi daripada orang lain ilmu yang lebih tinggi daripada orang lain Tahta, kedudukan kuasa ya 19 November semua orang mahu berada lebih tinggi daripada orang lain kumpulan saya lebih tinggi daripada kumpulan anda contohnya rupa paras mahu lebih tinggi kecantikan daripada orang lain ya pengikut follower lebih tinggi daripada orang lain semua kita sebenarnya ada naluri untuk bersaing semua kita ada fitrah mahu mencapai ketinggian sebab semua kita faham lebih tinggi lebih bahagia. Sebagaimana seseorang mendaki gunung, yang paling seronok di dalam hati dan emosi adalah bila menawan puncak. Anda menikmati panorama dan udara yang jauh lebih segar yang tidak dapat di area bawah di kawasan perumahan, di kawasan anda duduk susah nak dapat panorama yang indah seperti di puncak gunung. Jadi bila Allah sebut Al-Quran dari tempat tinggi seperti mana air hujan daripada tempat tinggi artinya apa? Al-Quran menawarkan pada anda kebahagiaan yang dicari oleh ramai orang. Tetapi malangnya mereka tidak bertemu. Mereka memang mencari ketinggian. Mereka memang mencari yang lebih tinggi. Lebih tinggi dalam serba-serbi artinya mereka mencari bahagia, mereka mencari nyaman, mereka mencari harmoni, mereka sangka ini jalan untuk lebih tinggi lebih bahagia. Ini jalan yang boleh memberi bahagia. Quran datang untuk memberi bahagia sebab ia datang daripada tempat yang tinggi. Ia datang daripada tempat yang memberikan anda ketenangan dan kedamaian. Ma anzalna al-Qurana litashqa. Kami tidak turunkan al-Quran untuk menyusahkan hati kamu. Kami tidak turunkan Al-Quran untuk menyebabkan kamu duka cita. Tetapi kenapa kamu tidak rasa Quran tidak beri kamu bahagia? Kenapa kamu pergi kepada jalan? Untuk bahagia kena harta lebih banyak. Untuk bahagia kena pengaruh lebih besar. Untuk bahagia kena pangkat lebih tinggi. Untuk bahagia kena rupa lebih cantik. Cubalah. Cuba ikut laluan-laluan itu. Kita akan bertemu dengan orang-orang yang tetap merana dan tetap menderita walaupun telah beroleh segala-galanya seperti pemilik dua kebun, dia tidak beroleh bahagia. Kerana bahagia datang daripada yang maha tinggi. Daya menurunkan Al-Quran, kalamnya, ucapannya daripada tempat yang tinggi. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, itu yang ketiga. Yang keempat, ayat 45 ini mengajar kita makna air hujan. Ha, sempena bulan 12, <laughs> ya musim tengkujuh, saya harap kita orang-orang beriman tidak hanya melihat ia sekadar musim sekadar musim tengkujuh. Kita mukmin kena tengok fenomena ini sebagai ayat 45 surah Al-Kahfi. Allah nak ajar kita hujan ni bila turun. Dia sedang bercakap dengan kita. Tuan-tuan, yang bercakap dengan kita bukan anak-anak kita saja. Yang bercakap dengan kita bukan isteri kita saja. Yang bercakap dengan saya bukan hanya puan Yati. Yang bercakap dengan kita bukan hanya manusia. Ingat ya, bila sesuatu itu dinamakan ayat, ya, ayat, ya, contoh isteri bercakap dengan saya. Isteri nak tegur saya. Mesti dia akan bercakap atau tegur dengan beberapa ayat. Baru komunikasi berlaku. Dan saya faham. Bila saya faham, saya terasa, so message sampai. Ingat ya, ayat-ayat ini bukan hanya datang daripada manusia. Ayat juga boleh datang daripada Tuhan pencipta manusia. Allah bila bercakap dengan kita, dia ada ayat-ayatnya. Ayat Allah ni ada dua kategori satu dalam Quran. Jadi bila kita baca ayat Allah, kita kena ingat Allah nak bercakap dengan kita. Allah nak tegur kita. Dan satu lagi kena ingat, kena ingat betul-betul, ayat Allah bukan hanya dalam Quran, ayat Allah depan mata kita. Matahari terbit, matahari terbenam. Ya. Uh, Allahumma salli ala Muhammad. Alam ini sebagai alam ini sebagai Sebenarnya, ayatnya. Saya punya ha. line okey ke puan yati boleh teruskan ustaz boleh insyaallah <laughs> okey minta maaf eh ya. okey ayat Allah juga adalah peristiwa hujan turun maksudnya apa tuan-tuan puan-puan sekalian maksudnya bila kita melihat fenomena hujan kita kena tanya kepada hujan hujan awak nak bagi tahu apa pada saya sebenarnya seolah-olah macam tu seolah-olah anda kena bercakap dengan hujan yang turun tetapi kita tak buatlah macam tu tetapi saya mengharapkan agar kita latih anak-anak kita bagaimana kita pernah latih diri kita 30 tahun lepas di sekolah rendah barangkali. Saya seperti hujan ataupun saya sebatang, eh, bukan sebatang lah. Kita metaforakan diri kita sebagai hujan. Tuan-tuan, hujan mengajar kita apa? Cuba bercakap dengan hujan. So fenomena ini adalah ucapan Allah, ayat Allah. Allah Ta'ala nak ajar kamu. Hujan bila masuk ke dalam tanah, dia menumbuhkan sesuatu. So tanah mati menyebabkan kehidupan. Artinya apa? Hujan mengingatkan kamu yang kamu akan hidup balik pada satu hari nanti. Hidup kamu bukan kat sini. Bukankah kamu dah lalu cerita pemuda Al-Kahfi yang dihidupkan semula? Itu peringatan pada kamu. Kamu dah bersedia belum untuk dihidupkan semula nanti? So bila tengok hujan, kita terus ingat kehidupan semula selepas kematian dan terakhir tuan-tuan. Makna khalifah. Makna khalifah. Bila Allah menerangkan metafora ayat 45 ini, hujan turun bercampur aduk dengan tanah. Bila hujan turun, fakhtalatabihi. Telah tumbuh daripada tanah ni pelbagai tumbuh-tumbuhan yang bercampur aduk. Daripada tanah yang sama pokok cabai, daripada tanah yang sama pokok Betik contohnya. Aneh bukan air hujan yang sama, tanah yang sama tapi pokok ikhtilak, bercampur aduk. Sebab apa Allah Ta'ala nak ajar, bila wahyu turun kepada kamu, sebagaimana air hujan, kamu kena jadi orang yang boleh uh, hidup dengan harmoni dengan orang lain. Kamu tidak beranggapan perbezaan sebagai sebab untuk kita merasakan kita lebih baik saya pokok durian lebih baik daripada awak pokok cabai saya kumpulan warna sekian lebih baik daripada kumpulan alat warna sekian ini mesej penting menjelang pilihan raya umum janganlah perbezaan sesama kita pada faham politik sehingga kita memaki menghina mengaib saudara kita hanya berbeza pada servis siapa yang terbaik jadi jadilah matang dan jadilah khalifah khalifah adalah mereka yang boleh duduk dalam kumpulan bangsa yang pelbagai, kumpulan manusia yang mazhabnya pelbagai, warna kulit pelbagai, bahasa pelbagai dan mereka boleh memimpin dalam kepelbagaian. Fakhtalata Allah Ta'ala nak ajar tanah yang sama, wahyu yang sama tetapi dia boleh hidup dengan harmoni dengan pelbagai tumbuh-tumbuhan. Ya, sebelum datang mati, ia ya, sebelum datang detik di mana Allah hancur leburkan kebun sebelum datang sebelum datang maut kita kena gunakan kesempatan hidup yang ada untuk hidup dengan harmoni dan boleh sama-sama untuk memimpin orang lain kepada kebaikan. Minta maaf Puan Yati terlajak masa pula ya. <laughs> Masya Allah tak apa Ustaz. Tak ada Ustaz. Masya Allah Ustaz memberikan satu satu uh, direction yang baru juga. Bila kita kata hujan tu selalu kita kata Allah ma sahiban nafi'ah. Kita minta manfaat daripada hujan tersebut. Dan salah satu manfaatnya adalah inilah membawa kita untuk berfikir kebesaran Allah SWT kalam Allah tersebut daripada alam sekitar. Hmm. Ustaz kita sampai hujung Ustaz sedikitlah kata-kata pesan akhir Ustaz untuk perkongsian kita hari ini. Menerusi surah Al-Kahfi ayat 30 uh, 43 hingga 45 silakan ustaz. Kita telah belajar tentang makna wali Allah yang bukan ditentukan oleh pakaian ataupun penampilan tetapi hati. Kita belajar tentang makna dunia tempat yang mak rendah bagi menggambarkan kita tidak boleh selamanya di situ, kita kena daki, naluri kita semua adalah mendaki menuju ketinggian dan kemuliaan. Kita belajar Al-Quran turun daripada tempat tinggi maknanya semua orang mahu mencari bahagia Untung orang yang jumpa bahagia daripada Quran. Kita juga belajar makna hujan. Hujan mengajar kita hidup ini. Kena buat bekalan menuju kepada kehidupan sebenar di sana nanti. Dan kita juga belajar makna khalifah. Iaitulah kita kena mampu menggunakan kesempatan masa yang singkat di dunia untuk memberi manfaat kepada seramai mungkin manusia dan tidak beranggapan perbezaan sebagai penghalang. Wallahualam. Terima kasih Puan Yati. InsyaAllah memberi makna dalam kehidupan jadi apakah makna anda sebagai hamba Allah di atas muka bumi ini itu soalan kita tinggalkan supaya kita sama-sama jawab muhasabah yeah. diri insyaAllah sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaAllah Ustaz Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh